Assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi. Mari kita baca baca suku kata KBK. Jom. Cerita Bumi Kan Suku Kata KBK. All the M room. Beautiful. Lumpur. All the M room. Beautiful. Rambut. B-E-M ban. T-E-L-T-L. Bantal. D O K go. T O A do doctor. C E R su. M I M min cermin. C I N cin. C I N cin cincin. Bye-bye, jumpa lagi. Jangan lupa subscribe. Bye.